sebab yang kalau you bila untuk luar sini penipis lah untuk buat kerja semua. Okay. Apa kelebihan dia? Kamera? Kamera yang kalau macam ni, yang kamera macam saya cakap tadi lah, dia boleh buat yang untuk yang ini yang kamera depan. Dia boleh ultra wide ataupun yang single punya. Apa yang belakang punya, dia boleh buat yang ultra wide angle, dia lagi besar dia punya zoom dia lagi, ada lagi lebar. Harga dia 669 untuk yang 256 GB 7099.